Kerajaan Negeri Sarawak komited dalam mencapai matlamat ke arah penggunaan ekonomi digital. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, usaha yang dilakukan hari ini akan memberi kesan kepada kehidupan rakyat pada masa kini dan generasi akan datang serta dunia secara keseluruhannya. Berucap pada Kongres Teknologi dan Inovasi Dunia WCIT ke-27 dan Persidangan Ekonomi Digital Antarabangsa Sarawak atau IDEX 2023 di Kuching pada Rabu, Tan Sri Abang Johari memberi jaminan bahawa Kerajaan Sarawak komited untuk merealisasikan masa depan yang makmur, inklusif dan mampan. Beliau percaya bahawa masa depan digital adalah maju ke hadapan dan hasrat Sarawak adalah untuk menjadi peneraju ekonomi serta masyarakat digital menjelang 2030. We are very fortunate. We have the, you know, IT industry lot of R&D, particularly data center. And we are, as you know, supplying our energy from renewable source. And we are going to boost up our energy productivity. As Sarawak is have a potential of 20,000 megawatt of power, renewable power. Kerajaan Sarawak juga berhasrat untuk melonjakkan keluaran dalam negara kasar KDNK pada 8% untuk mencapai RM282 bilion pada 2030 daripada 4% pada 2019. Ini meningkatkan purata pendapatan bulanan isi rumah daripada RM4,000 kepada RM15,000 sebulan menerusi pelan pembangunan menjelang 2030.